Assalamualaikum. Hari ni nak pergi cari makan lagi. First of all, Reza nak ucapkan jutaan terima kasihlah kepada you all yang sudi menonton, sudi subscribe dan juga bagi thumbs up untuk video di channel baru Reza ini. Sedap ke? Okey, jom kita tengok spicy Korean chicken Alustar. Sedap ke? Pedas tak? Pedas. Pedas macam mana? Ambil video boleh? Boleh. Duk lalu tiap-tiap hari duk tengok. So ini berhenti lah tengok. Nak try apa yang paling best? Ada cheese, ada cheese lele. Cheese lele RM15. Cheese lele? Lele. Ya, dia macam ni, dia buat otak tu ada 5 kutu sayap, RM10. Kalau tambah cheese RM13. Kalau tambah cheesy 12, kalau buat cheese leleh tu 15. Cheese leleh dah double cheesy dengan cheese. Buat yang leleh lah. Cheese leleh. Haa, leleh. Try tengok. Wing. Spicy wing. Haa? Wing. Wing. Sekejap. Spicy. Oi. Lama dah kau ni kat sini? Sini lama dah. Cuma saya baru masuk lah. Saya kasi orang. Oi. Takut tadi tak buka. Ingat takut awal. Buka pukul apa? Buka selalu yang pukul 12 tu siap dah. Siap dah. Siap baik. Nak main saya lagi. Ya. Mama Usaini. Bau sedap. Cibakar. Lepas tu tat nasi ayam depan kompleks perniagaan utama. Okey, sedap. Okay. Ambil sekejap. Oh, okey. Okey. 15 eh? Yalah. Okey. Terima kasih. Terima kasih. Boleh. Okey, jumpa lagi insyaAllah. Okey, bye. Kat sebelah spicy Korean chicken ni nampak macam ada air sedap. Singgah sekejap lah. Pergi satu je kot. Oh, take ais candu. Satu je. Weh, ibu mengandung free. Betul-betul? Ya. Okay, bagi satu. Dia ada satu perisa je. Kali lain. Ladi. Take candu. Buat yang besar. Ha? Apa krim? Tambah whipped cream. Whipped cream. Okey. Boleh. Berapa ringgit? RM1. Okey. Mau sekali berapa? Yang besar? RM1.50. RM1.50 lah. Kak besar ya Allah. Teh candu ni kalau minum, nak minum lagi lah kot. Ya. Dari mana datang? KL. Dah balik sini, mak kat sini dia tak sihat, lepas tu hantar ke hospital. Sekalilah jalan, jarang pun, tak pernah berhenti kat sini. Boleh nak ambil video nah? Tak boleh. Oh. Tengok sedap kan. Sedap. Boleh, boleh. Ada dah special buat lah yang special mungkin. Jangan tu. Nama siapa dek? Hafiz Yudin. Yeah.
Keladi Tango. Tango. Yes, ais candu. Ibu mengandung kamu. Ya. Lima setengah. Gimana nak ambil? Teria teh shua candu katanya. Ah, okey. Hari ni kita cuba teh ais candu dulu. Balik try test tengok lagu mana sedap kata sedap. Ayam pun dah dapat. Ah, yang ini kita berhenti tak kat sini saja dulu sebab Riza nak perkenalkan dua jenis makanan dan minuman ni. The next video Riza upload mukbang. Kita makan-makan sampai habis. Okay. Jangan lupa next one. Anyway, thanks a lot for watching. Jangan lupa subscribe. Satu thumbs up. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.